20,000 into the business. So apa keyword kat sini? Apa keyword kat sini kelas? Kah? Apa keyword? Ha? Apa dia? Asset. Okay, asset tu apa? Cash. Okay, cash at bank. And then motor vehicle. Dua-duanya adalah asset. Okay, lagi apa? Dia brought into the business. So ini adalah Owner apa? equity. Owner's equity. Betul. Okay. So ada tiga account yang terlibat. Yang pertama adalah dia bawa masuk duit cash at bank 20,000. So sebenarnya kita nak recognize as cash ke recognize as bank? Mana satu? Bank. Betul, bank. Kat sini ayat ni dia bawa masuk cash dalam account bank. Bukan kita recognize cash tu lah, kita recognize bank. Okay. So dekat sini asset bank and then asset motor vehicle. Okay. So tadi asset bank 20,000 and then motor vehicle 70,000. So asset bank increase 20,000 and asset motor vehicle increase 70,000. So modal dia keseluruhan berapa? OE capital akan masuk 90,000, betul tak? Okay, jawab ikut kotak yang diberi Dia suruh jawab dalam bentuk kotak. Kita ada asset, expenses, liability, owner's equity and income. So dekat kotak asset awak masukkan cash, bank dengan motor bank 20,000 and motor vehicle 70,000. Tolong tulis amount jangan tulis account saja. Dia bagi info berkenaan figure amount ni kena tulis lah. Okay, and then dekat owner's equity awak tulis capital lah, capital 90,000, 70 tambah dengan 20 bersamaan dengan 90,000. Okay. So untuk Oktober 4 pula. Okay. So Madiha Trading ni dia bayar 7,500 for goods purchased from Honey Enterprise by check. So apa keyword kat sini? Apa keyword kat sini kelas? Good purchase. Paid for goods purchase. Ni, lagi? Satu lagi? Betul. Okay. Paid for goods purchase ni apa dia? Account apa yang terlibat? Expenses madam, miss. Betul. Okay. Expenses. Okay, check ni. Check. Asset. Okay. Siapa dia? Rabiatul. Kita ada 2 Rabiatul ke dalam kelas? Ke satu je? Saya tengok attendance macam ada 2 ke 1 sahaja? Satu je. Tu Rabiatul terkeluar tadi. Rabiatul? Tak ada suara pula. Sama. Okay. Tengok 4 Oktober. Keyword kat sini adalah goods purchase, which is dia bayar belian barang lah. Okay, so expenses. And then dia bayar pakai check. So asset lah. Check ni adalah asset. Kita jawab dalam bentuk kotak. Okay, dekat expenses kita akan masuk purchases lah. Okay, kita akan masuk purchases 7,500 and then dekat asset kita masuk bank lah. Kita tak ada bukan BAD biasanya mana bukan BAND BANK. Saya dah bagi latihan kat kelas 5C. Dia jawab macam ni. Salah bank.
bank. Bukan bank. Bank. Okay. Dengar macam bank tapi bank. Okay, saya sebut bank. So sebenarnya kita recognize bank lah. Okay. So tadi expenses, kita dalam kotak expenses kita tulis purchases increase 7,500 sebab kita buat belian dan kita bayar belian tadi pakai cek. So dalam kotak asset kita tulis bank decreases 7,500. Okay. Untuk Oktober 5, okay, we are Madiha receive a check for 15,000 from Nuro Trading for invoice issued in September 2000X8. So dekat sini apa keyword dia? Check. Oktober 5. Receive check lagi. Invoice. Siapa Nuro Trading? Ha? Invoice. Okay, satu lagi keyword adalah Nuro Trading. Oktober 5 ni sebenarnya dia nak cerita kat awak terima check hasil jual barang awak Madiha Trading, awak jual dekat Nuro Trading hutang lah. Okay, bila awak buat belian ataupun jualan, purchase or sales of goods by credit, so we automatic akan bagi dekat orang tu invoice. Okay. So bila dengar dokumen invoice yang terlibat, automatic ini adalah transaction of goods by credit lah. Tapi Nuro Trading ni kita receive check. So Nuro Trading ni kita jual kat Nuro Trading ni. So kita lah yang bagi, kita yang issue ni dia keluarkan invoice kepada Nuro Trading supaya Nuro Trading ni bayar dekat kita Madiha Trading. Clear tak? Oktober 5. So Nuro Trading ni seller ke customer? Seller? Okay, saya explain sekali lagi ya. Okay, Oktober 5 ni, okay, kita terima cek, okay, daripada Nuro Trading untuk invoice yang kita issue pada bulan September lepas lah, bulan lepas. Sekarang Oktober. So bila ada perkataan invoice, okay, meaning transaction ni adalah Madiha dia buat jualan kepada Nurul, okay, tapi Nurul tak bayar cash ataupun cek, dia bayar secara kredit, berhutang lah. Bila ada invoice issue, maknanya transaction tu dia berhutang. So bila kita yang receive duit, automatic kita adalah seller, Nurul ni adalah customer lah. Nurul ni sebenarnya account receivable. Okay, Nurul ni sebenarnya account receivable. So dekat sini keyword dia receive check and then Nuro Trading. Okay, so receive check ni sebenarnya check adalah asset. Okay, receive check, so asset increase. And then Nuro Trading langsaikan hutang. Apa pula? Orang, saya ada 58 orang ke ni? Masa macam ramai, ada orang baru ke? Ada yang baru masuk ke? Tadi kelas saya 5C ada seorang baru masuk. 20, 28. Saya Miss baru masuk. Siapa tu? Cuba kenalkan diri. Saya Siapa Rabiata tu? Dawiyah dari kelas B. Kelas B. Ada 2 Rabiatul ke? Tak tahu Miss. Lah ada 2 Rabiatul. Yang ni Rabiatul Adawiyah binti apa ni? Nur Azmi. Yang kelas A Rabiatul Adawiyah, nama ayah dia panjang sangat, tak nampak. Siapa seorang lagi Rabiatul? Ni Saya, nampak tak ada Miss. 2.
Tadi Miss lagi diam. Masa tak cakap. Ada dua Arabiatul. Siapa yang baru masuk? Baru masuk kelas ni ke baru masuk Google Class? Google Meet. Baru masuk Meet. Tapi sebelum ni ada dalam kelas saya lah. Ya Miss. Ada tak yang baru masuk? Tak ada? Saya Miss, saya baru masuk. Siapa tu? Saya pun baru masuk. Saya Baru masuk. Masuk mana tu? Masuk kelas ke masuk Google Meet? Masuk Masuk Google Meet. kelas. Boleh tulis nama kat chat box tak? Siapa yang baru masuk ni? Miss, saya baru masuk. Tulis nama dekat chat box, saya nak tengok nama. Alright. Berapa orang yang baru masuk kelas saya? Tolong tulis nama kat chat box dari kelas mana. Kelas rep aware tak ada newcomers? Miss, saya memang kelas ni tapi saya baru masuk Google Meet. Fatihah baru masuk Google Meet. Tak. Ni saya pakai akaun kawan saya sebab phone saya bateri terpadam. Okay. So Rabiatul Adawiyah baru masuk kelas saya 5A. Baru masuk minggu ni ke? 2 minggu lepas, Miss. Siapa yang baru masuk minggu ni? Ada minggu ni? Yang ada masalah dengan capacity class ke apa ke? Tak ada? Tadi ada seorang yang baru masuk minggu ni. Sekarang dah week 5. Dia baru masuk. Okay. Mana kita tadi? Okay. Mana tadi kita? So tadi kita receive check. Kita terima check adalah kita asset will increase lah. Asset bank increase. So dekat kotak asset tulis bank increase 15,000. And then Nurul Trading ni dia hutang yang kita lah. Kita yang jual dekat dia. So dia yang hutang dengan kita. Okay. So Nurul Trading ni dekat masih kotak asset. Okay, account receivable adalah asset. Okay. So under asset kita tulis account receivable decrease. Okay, sebab Nurul ni dah langsaikan hutang dia. So decrease lah. Okay. 9 Oktober. Okay, keyword dekat sini apa kelas? Sembilan, senang kacang lah ni 9. Expenses. Selling expenses dengan Check. check, betul. Okay, so selling expenses dengan check. So selling expenses ni adalah under account expenses lah. Bila kita paid expenses, automatic expenses kita bertambah. Okay, and then kita bayar expenses tadi pakai check. So automatic asset kita decrease. Okay, dekat kotak expenses, awak akan tulis sebagai selling expenses lah. Selling expenses increase 2,500. And then dekat kotak asset kita akan tulis bank decrease 2,500. Okay, untuk October 10. Okay, yang ni yang jawapan silap. Saya nak buat betul. Okay, return defective goods of 500 to Honey Enterprise. Okay, the reimbursement was settled by cash. Okay, siapa Honey Enterprise tadi ni? Kita tengok balik 4 Oktober. Kita hanya beli dekat Honey. Okay, kita tak hutang, kita bayar terus pakai cek. Okay, so Honey ni adalah kita punya seller ataupun supplier. Ataupun supplier. Okay, dia bukan account payable lah sebab kita dah bayar pakai cek. So dia hanya seller lah, dia hanya seller. Okay, so keyword dekat sini adalah return, okay, and then cash, reimbursement, settle by cash. Okay,
So siapa yang pulangkan sebenarnya ni? Madiha lah, kita Madiha ni pulangkan dekat Hani. Kita buat belian tadi daripada 4 Oktober. 10 Oktober kita pulangkan balik belian kita ni kepada Hani 500. Okay, and then ayat seterusnya, the reimbursement was settled by cash. Bila Madiha pulangkan barang rosak ni dekat Hani, Hani dia bayar balik refund tadi menggunakan cash. So dekat kotak, okay so dekat sini tadi kita buat purchase. So kat sini adalah transaction. Sini adalah, tak ada. Purchase, return. Okay, tadi kita beli dekat dia, sekarang kita pulangkan. So ni automatic transaction, purchase, return. Okay, kita buat return on purchase lah. So dekat sini return defective good ni sebenarnya adalah account yang terlibat adalah expenses. Okay, expenses will decrease. And then the reimbursement was settled by cash. Hani ni dia settle refund dekat kita by cash. So siapa yang terima cash ni? Kita lah. Kita yang terima cash. So cash ni asset increase. Okay, jawapannya apa kat sini? Nombor 10. Okay, 10 sebenarnya increase cash 500. Okay. And then dia tulis dekat kotak income. Salah bukan kotak income bukan increase return inward 500. Return inward tu adalah transaction daripada return daripada transaction sales. Sekarang ni Hani ni kita beli dekat Hani. So salah lah, bukan return inward. Okay, so jangan tengok jawapan dekat 10 harian dalam skema jawapan ni. So betul increase cash 500. Kejap. Mana tadi? Okay, 10. Jawapan dia betul sekali lagi dekat asset increase cash 500, and then dekat income ni kotak ni memang dah salah. Sebenarnya yang affected adalah asset dengan expenses. Okay, so dalam kotak expenses kita akan decrease return outward. Nampak tak jawapan saya ni kelas? Dapat. Okay, dekat asset okay, increase cash 500. Okay, and then expenses okay, kat expenses tu sebenarnya decrease return outward. Okay, ataupun nama lain dia purchase return. Okay, so apa betul lah, bukan kotak income Hani Enterprise ni adalah daripada transaction kita beli and then kita pulangkan. So dekat sini expenses decrease 500. Okay, kita akan recognize as return outward ataupun purchase return, and then kita lah yang dapat cash ni. Reimbursement tu maksud dia Hani Enterprise ni dia refund dekat kita 500 atas kita pulangkan barang tadi. Dia tak boleh nak bagi balik barang. Kan barang tadi rosak. Mungkin dia tak ada stok, dia nak pulangkan. So dia ganti dengan duit lah. Dia bayar kat kita duit. Sebab kita refund. Kan kalau kita beli kedai apa kan. Contoh kalau beli
Beli apa lah, kasut ke apa kan, tiba-tiba saiz yang kita nak tu, kita dah beli saiz contoh saya saiz 38, tapi saya pakai tiba-tiba longgar, so saya nak tukar lah kan. So saya hantarlah balik dekat kedai tu, tapi kedai tu kata sorry nak tukar boleh tapi tak ada stok sekarang ni, so dia settle dengan duit. Macam tu lah lebih kurang kan, kita pergi paksa ke apa kan, kita nak hantar barang rosak tapi dia tak boleh nak bagi balik dalam bentuk barang tu, so dia bagi dalam bentuk duit lah. Okay, dia settle balik refund tu dalam bentuk duit. So duit ni kita yang dapat lah. So asset increase 500. Okay. Okay, 12. Receive cash of 1,500 for goods sold to Farhan. Apa keyword kat sini kelas? Oktober 12. Receive cash and then sold. Sold to Farhan. So Madiha ni kita terima duit daripada Farhan atas jualan kita lah. So receive cash is asset. Asset will increase. Okay, dekat kotak asset dia tulis increase cash 1,500. Okay, and then for goods sold to Farhan. Okay, kat kotak income tu, okay, income atau revenue sama sahaja, tapi dalam soalan ni dia bagi dia nak jawapan dalam bentuk income. Account income, dia guna account income. Income atau revenue sama, account yang sama, cuma dia ada dua nama. Okay, sama ada income ataupun revenue lah. Okay, so for goods sold to Farhan. So kat sini dekat kotak income, kita akan increase lah. Okay, increase sales, increase 1,500. Okay, untuk 14, paid the owner's electricity bill of 800 in cash. Okay, yang ni pun jawapan ni silap. Betul lah, okay. So dekat sini, Madiha, dia bayar owner tu punya electricity bill, okay, dalam bentuk cash. Terus keyword dia adalah owner's electricity bill dengan dia bayar cash. So bila Madiha ni dia bayar owner's electricity bill, sebenarnya dia ambil duit syarikat untuk bayar owner tu punya personal use. Okay, dia tak cakap general, selalu general kan dia ambil dia cakap for personal use apa semua bagai. Tapi dalam soalan ni dia macam bagi situation. Okay, dia drawing of cash tu dia bagi dalam bentuk owners punya electricity bill. Dia ambil dalam bentuk cash. Okay, dia bagi. Sebelum ni kita buat macam mana? Sekejap. Sebelum ni macam direct je kan, dia cakap the owner took 300 cash for his personal use. Tapi yang ni dia bagi dalam bentuk situation lah. Dia ambil ambilan cash daripada syarikat tu, ambilan duit daripada syarikat tu untuk bayar owners tu punya electricity bill. So dia ambil duit, so ini adalah transaction drawing lah, dia ambil duit syarikat untuk penggunaan peribadi. So kat sini adalah OE decrease 800. Tapi dekat, okay, betul jawapan masing-masing. Dekat Oktober 14, owners equity punya kotak tu sebenarnya decrease drawing 800. Okay, decrease drawing 800 and then kita buy cash tu betul lah, decrease cash. Okay, asset will decrease 800. Okay, yang tu betul. Yang perbetulkan dekat owners equity tu decrease drawing 800. Kenapa saya cakap owner's equity drawing decrease? Okay, kalau transaction berkaitan dengan drawing, kalau dia minta awak jawab dalam bentuk kotak macam ni, kita ada asset, expenses, liability, owner's equity dengan income. Okay, kalau direct under owner equity punya kotak, kita akan recognize it as decrease
Okay, sebab drawing ni mengurangkan owner's equity. Kalau dia minta awak jawab macam ni, asset equals to liability plus owner equity, and then bawah owner equity ni kan. Okay, contohlah dia bagi kat awak kotak macam ni, so jawablah macam bentuk macam ni. Okay, bawah owner equity kita ada capital minus drawing plus revenue minus expenses kan, expanded accounting equation tu kan. Okay, kalau dia bagi dalam bentuk macam ni, untuk transaction drawing tadi ni, dekat drawing ni kita akan tambah 800 sebab ni memang betul-betul, ni memang specific account drawing. Bila kita buat ambilan, drawing ni bertambah lah, tapi untuk kotak ni dia hanya minta awak jawab dalam bawah kotak owner's equity. So bila kat bawah kotak owner's equity, awak kena recognize dia sebagai decrease drawing lah, 800. Kalau macam ni, betul-betul kotak drawing ni, ambilan tadi tambah lah sebenarnya. Faham tak kelas? Faham tak kelas? Oh kelas, ada orang tak? Boleh explain lagi sekali tak? Sekali-sekali, okay ni sekejap saya buat Excel. Oh yes. Capital minus H. Okay, maksud saya tadi, okay yang ni, kan yang ni dalam buku dia minta awak jawab dalam bentuk macam ni. Okay, so untuk nombor transaction Oktober 14, tadi drawing tadi tu kita akan jawab decrease drawing 800. Okay. And then kita ada, tadi adalah drawing cash kan, so decrease cash 800. Okay, ini jawapan tadi. Jawapan untuk Oktober 14. Okay, asset tu decrease cash 800. And then dekat owner's equity, decrease drawing 800. Okay, ini adalah transaction berkenaan drawing of cash. Oktober 14.
Okay. Sekejap. Bawah. Okay, kalau soalan minta awak jawab dalam bentuk macam ni. Okay, untuk October 14, drawing of cash, dia akan jadi macam ni. Kalau betul-betul, tadi tu bawah kotak honest security tapi bila dia pecahkan lagi honest security tu kepada kotak account drawing. So dekat drawing ni awak akan tulis dia macam ni lah sebenarnya. Increase 800. Sebab ni memang dia punya account. Okay, memang account drawing. Yang ni bawah honest security kita akan record decrease lah sebagai drawing. Sebab dia buat drawing tapi di bawah kotak equity 800. Tapi kalau soalan minta awak jawab lah bentuk macam ni, okay, dia pecahkan honest equity ni, expanded accounting equation ni dekat kotak, dekat classification drawing sendiri, awak akan recognize as increase sebab awak buat ambilan. Drawing ni akan increase. Okay, asset masih sama, asset decrease 800. Faham tak kelas? Yang ni sebab memang betul-betul account drawing, sebab tu kita tambah 800. Yang ni di bawah owner's equity kita akan recognize as decrease lah sebab kita buat drawing. Ada pertanyaan tak? Boleh faham tak kelas? Faham. Okay, sekejap saya nak charge laptop. Sebab owner's equity tu bila kita nak tulis bawah tadi drawing tu memang bawah owner's equity. Okay, so kita recognize dia sebagai decrease lah sebab kita buat ambilan. Bila ada drawing automatic drawing tu reduce the owner's equity. Tapi kalau soalan minta dalam bentuk macam ni awak jawab, okay, dalam bentuk expanded equation ni, akan recognize dia sebagai increase lah, increase in drawing sebab awak buat ambilan. Tapi kalau ada tunjuk kotak owner's equity sahaja, ambilan tadi tu awak recognize as decrease lah sebab awak dah kurangkan owner's equity. Itu je. Okay. Balik pada 14, settle. Okay, perbetul Oktober 10 dengan Oktober 14. Okay, 16. Sold goods to Farida Senjam Berhad amounted to 15,000 on credit. Okay, so kita buat apa keyword kat sini? Sold goods dengan Farida on credit. Kita buat jualan dekat Farida secara kredit. So Farida ni dia bayar dekat kita sikit-sikit ansuran. Okay. So sold good adalah revenue ataupun income. Okay, increase. Kita recognize as sales lah. And then Farida ni sebenarnya adalah asset. Okay, asset is increase. Okay, account receivable. Farida is our account receivable. So dekat sini dalam jawapan 16 ni betul lah. So dekat asset, increase account receivable Farida Sendian Berhad. Okay, jangan lupa account receivable lah, bukan receivable sahaja. Nama penuh dia account receivable Farida Sendian Berhad 15,000. And then dekat kotak income, increase sale 15,000. Bila kita buat jualan, sales increase. Okay, account receivable pun increase. Okay, 20 dengan 25 ni adalah transaction berkenaan dengan expenses lah. Kita pay utility bill by check, pay staff salary by check. So pay ni adalah expenses, increase 5,000. Okay, expenses, yang ni ada nama, expenses ni adalah utility bill. Dekat kotak expenses kita akan tulis increase utility bill 5,000. And then dekat asset, decrease decrease bank 5,000. Same goes to 25th October. Okay, dekat kotak expenses, increase staff salary
12,000 and then asset bank decrease 12,000. Okay, dalam buku ni betul lah. Okay, settle latihan kita. Kita nak masuk topik baru. Okay, principle of double entry. So untuk common test 1, 25/11 ni, okay, 1 jam 30 minit besar hari Sabtu lah, hari 25 hari Sabtu. Pukul 2.30, 4.30 saya ada bagi dah kan dekat kamu kan? Kat awak semua saya ada bagi dah kan? Tarikh. Ada tak saya bagi? Tak, Miss. Ha? Tak ah. Oh, saya tertinggal lah kelas kamu. Okay, kita punya common test 1. Okay, 25th November 2023 which is on Saturday. Okay, 2:30 until 4:30 kot. Sekejap saya tengok balik. Saya rasa bagi dah. Tak bagi lagi. Mana. 25/11/2023 Saturday 2:30 PM until 4:30. Okay, Dewan Perdana. Okay, topik yang akan masuk topik 1, topik 2, topik 3 dengan topik ni, principle of double entry ni. Okay, sampai double entry ni lah yang kita akan masuk untuk common test 1. Okay, and then saya juga ada buat masuk dekat awak punya Google Classroom. Okay, yang ni ACC106 past time common test. Okay, yang ni awak boleh try buat. Ini adalah past semester punya common test 1. Okay, di mana macam ni lah kita punya common test nanti. Kita ada 3 parts, part A, part B, part C. Part A is true or false. Part B is multiple choice question. And then part C dia akan bagi awak business transaction and you are required to answer effect. Okay, and journal entry. Yang ni lah kita akan masuk sekejap lagi. Okay, effect ni kita dah settle. Okay, bila awak nak jawab effect, awak hanya jawab account ni saja 5 account yang kita belajar tu. Asset, expenses, liability, owner's equity dengan revenue ataupun income. Yang ni sahaja yang kita akan namakan account tu dekat journal entry lah. Water and electricity bank. Bukan kat sini dekat sini. Okay. So nanti awak cuti SEM kan. Try buat. Dah buat apa semua boleh minta jawapan kat saya lah. Okay, saya ada post lah untuk empat kelas saya ada post kat Google Classroom. Pas semester punya common test boleh try buat untuk persediaan awak nak hadap common test lah. Okay, so kita nak masuk principle of double entry. Okay, so at the end of this chapter, the student should be able to identify the double entry rules for asset, owner's equity, liability, revenue and expenses. So 5 account ni lah yang awak akan jawab effect tu nanti. Okay, yang 5 account ni saya tak perlu tulis asset bank apa semua yang nak classify bank tu dekat journal entry. Okay, so kita akan identify double entry rules for 5 account ni. Apply double entry rules to prepare journal entry and ledger account. Okay, identify and explain the function of ledger account. Okay, yang awak buat effect tu adalah step 1 lah. Kita nak masuk step 2 which is journal entry and then step 3 is ledger account. Okay, so what is double entry system? Okay, system of accounting defines that every business transaction must be recorded in a minimum of 2 accounts. Okay, the system requires that for all transactions, the amount entered as debit must be equal to the amount entered as credit.
Okay, double entry also means that the accounting equation asset equals to owner's equity plus liability will always be in balance. Double entry tu maksudnya debit credit side, debit credit lah. Debit side ada, credit side ada. Awak record kat debit, dekat credit side pun awak record. So amount tu balance lah. Contoh debit awak 500, credit side pun kena 500. Okay. Okay, in bookkeeping, every time a transaction occurs, it's first recorded using a journal entry. A journal entry is simply a summary of the debits and credits of transaction entry to the journal. Okay, a journal entry is the first step in the accounting cycle and is the foundation of effect. Is the first step lah, first step in accounting. Okay, tapi buat journal entry, mahir effect tadi tu, bila nak masuk journal entry, senang lah. Awak just tahu nak mana nak debit, mana nak credit je. Okay, the journalized entries are then posted to the relevant accounts in general ledger, okay, which then used to create business financial statement at the end of the accounting cycle. Okay. In bookkeeping, business is also required to maintain ledger after journal. A ledger is a book that contains various accounts of asset, liability, revenue, expenses, and equity, represented by individual ledger to which changes in value are chronologically recorded with debit and credit entry. Okay, ni adalah ledger. Okay, yang kotak ni, ini panggil ledger. As for our syllabus, we will learn the two-column ledger, also called as T account. Kenapa kita panggil T account? Sebab dia bentuk T. Okay. Inilah T account, trade, and then T. Sebab tu dia panggil T account. Okay, it consists of 3 parts. Okay, yang pertama adalah title of the account. Okay, and left side ni kita panggil debit ataupun DR. Okay, so dekat left side kita ada date, particulars and amount. And then on the right side kita panggil credit side lah ataupun CR. Okay, DT ataupun KT tu bahasa Melayu lah. Kalau bahasa Melayu dia panggil DT. Kalau kalau kredit dia tulis KT. Okay, kita dalam syllabus Inggeris so tak adalah yang ni. Okay, tolong tulis DR dengan CR. Okay, so ni adalah ledger kita lah. Okay, bentuk ledger kita macam ni lah. Okay, so double entry principles for asset and expenses. Okay, bila kita buat T account untuk asset dengan expenses, okay, to record any increase in asset and expenses, dia akan berada di debit side. Okay, kalau asset ataupun expenses dia increase, contoh kita ada dapat bayaran kan ataupun buat pembelian, so dia akan duduk di belah, dia increase, dia akan duduk di belah debit side. Kalau decrease in asset and expenses, kita akan record di belah credit side. Okay, sebab tu orang kata asset baki apa? Asset baki debit. Okay, expenses baki apa? Expenses baki debit on the positive side lah. Okay, kalau dia berkurang, dia akan duduk di belah kredit, baki kredit lah. Okay, and now double entry principle for revenue, owner's equity and liability. Okay, to record any decrease in revenue, owner's equity and liability. Okay, kalau revenue ataupun income, owner's equity and liability decrease, dia akan duduk di debit side. Okay, kalau dia increase, dia akan duduk di credit side revenue, owner's equity and liability. Kalau increase, dia akan duduk di credit side. So kalau orang tanya revenue, baki apa? Baki kredit. Owner's equity baki apa? Baki kredit. Okay, liability baki apa? Baki kredit. Mana yang increase tu, itulah baki dia sebenarnya. Okay. So summary for double entry principle. Okay. Ingat salah satu je. Okay, contoh. Increase in asset. Kalau asset dengan expenses increase, dia akan duduk di
debit side. Kalau revenue, owner's equity and liability increase, dia akan duduk di credit side. So kalau ingat satu, mana yang ni dia kontrol lah. Okay, kalau asset dengan expenses decrease, dia akan duduk di credit. Increase kat sini, credit kat sini. Increase asset dengan expenses di debit, decrease dia akan duduk di credit lah. Okay, kalau revenue tadi, kalau increase ataupun owner's equity and liability increase, dia akan duduk di credit. Okay, kalau kita ingat satu je, yang satu lagi control dia akan duduk di belah debit lah. Control tu maksud dia opposite. Okay. So ingat salah satu je, ingat line ni saja, ingat line atas saja ataupun line bawah. Okay, kita nak masuk journal entry. So kita tengok balik transaction yang sama. Okay. Zakwan started a business. Okay, automatic capital dia. Owner's equity. Okay, tengok kat sini kita ada transaction, effect dengan journal entry. Macam ni lah yang awak akan jawab common test nanti. Okay, kita dah buat di bahagian ni. Kita nak belajar yang ni lah, nombor 2 ni. Okay, so tengok transaction. Zakwan started a business with 50,000 cash in hand. Okay, so Zakwan buat masuk modal cash dalam business. So dekat sini keyword dia started a business and 50,000 cash in hand. Started a business is owner equity lah. So buat masuk duit untuk modal syarikat, increase owner's equity. Okay, and then kita kena recognize cash tu juga. So asset increase. So owner's equity increase, kita akan record. Okay, bila owner's equity increase, kita akan record di credit side as capital lah, capital account. Okay. And then asset kita increase, bila asset increase dia ada duduk di debit side. So we recognize it as cash account lah, debit cash account. Okay. Bila nak tulis nanti macam ni. Okay, nanti awak akan tulis macam ni, debit cash, credit, okay, sekejap. Debit cash, credit capital. Allah, jauh sangat lah pula. Debit cash, credit capital. Tapi bila nak tulis tu kena kat sini kan. Awak kena injak sikit. Debit cash, credit capital. Menandakan debit side dengan credit side. So macam ni lah. Okay, debit cash, credit capital, berapa amount dia? 50,000. 50,000. Ni pun kena injak sikit, nak tunjuk je credit. Okay. Okay, macam ni lah. Debit cash 50,000, credit capital 50,000. Okay. Tekan. Okay, yang kedua, the business deposited 20,000 of cash into bank account. Maksud dia, dalam tangan kita ada 20,000 and then kita dah masuk dalam bank. So dua-dua ni sebenarnya, yang ni keyword dia deposited cash into bank account. So kita recognize as cash dengan bank as asset.
Tapi satu asset kita increase. Okay, asset yang increase tu adalah bank. Okay, asset decrease. Satu lagi asset decrease adalah cash lah. So macam mana kita akan record? Bila asset increase, kita debit bank. Okay, asset decrease, kita credit cash. So kat sini, debit bank, credit cash. Okay, berapa? 20,000. 20,000. Okay, kita akan rekod macam ni lah. Oh, itu padam. Debit cash. Sekejap. RM50,000. Okay. Seterusnya, receive 15,000 loan by check. Keyword kat sini receive loan by check. Okay, so receive loan is liability, liability increase. Okay, and then kita receive check. Okay, asset increase lah. So asset and liability increase. So kita record asset tadi increase as debit bank. Okay, kita terima check. Kita tak recognize as check, kita recognize as account bank lah. And then kita receive loan kan. So liability increase, credit loan lah. Okay, liability increase, dia akan duduk di credit side. So macam mana kita record? Debit bank. Okay, credit loan. Berapa? 15,000. Okay, seterusnya. Zakwan withdrew 300 cash for his personal use. Ni adalah drawing cash lah. So, dekat sini keyword dia withdrew for personal use and then withdraw apa? Withdraw cash. So, withdraw for personal use is owner's equity. Okay, bila buat drawing, dia decrease di owner equity lah. So, owner equity decrease. And then kita ambil duit syarikat, cash. So, asset kita pun decrease. So owner equity decrease tadi, kita akan record di debit side. Sebenarnya owner equity kalau increase credit kan, so bila mengurangkan dia akan duduk di debit side. So drawing, debit, okay, and then credit cash account. Sebab asset decrease. So debit, drawing, credit cash. Okay, berapa? 300. Okay, setakat ni faham tak kelas? Faham tak kelas? Setakat ni untuk empat transaction. Kau kelas faham tak? Faham. Ha? Tak clear lah. Apa dia? Faham tak? Okay. Seterusnya kita kalau boleh saya nak bagi kawan ni. Okay. Tengok paid rent by cash 1,000. Okay, keyword kat sini paid rent, okay, by cash. So paid rent ni adalah expenses. Okay, expenses increase and then cash ni kita keluarkan duit kan. So asset decrease lah. So bila expenses increase, kita record dia sebagai rent. Okay, debit rent. Okay, cash asset decrease, kita record sebagai cash credit lah. So bila kita bayar,
sewa. So debit rent. Okay, credit cash. Berapa kat sini? 1,000. Okay. Untuk receive commission by check. Awak terima commission by check. Okay, so receive commission is revenue. Revenue will be increased. And then awak terima check. So asset increase. So revenue increase, kita record dia sebagai credit commission receive. And then kita terima check tadi kan. So debit bank account. So debit bank, terima duit. Okay, terima juga commission receive. Berapa? 2005. Okay. Okay, tengok ah. Bila nak jawab nanti, okay, dia akan bagi transaction. Okay, bila awak nak jawab effect, increase or decrease ni, hanya account ni sahaja yang terlibat. Okay, 5 account ni saja. 1, 2, 3, 4, 5 ni saja yang akan ada di effect ni. Okay, jangan tulis asset bank dalam ni Yang awak nak recognize account apa yang awak akan record tu adalah di bahagian journal entry lah. Okay, debit apa, credit apa. Okay, adalah transaction yang ada asset, liability, owners equity dengan expenses and revenue. Okay, masuk ni pula yang accounting for inventory tu, yang inventory kita purchase ataupun sale, and then ada return. Okay, so kita masuk transaction ni balik. Okay, purchase of good by check 3,000 from supplier A. Kita beli barang dekat supplier A dan bayar pakai check. So keyword kat sini purchase of goods and then by check. Supplier A ni tak ada siapa tak berkenaan Okay, sebab kita dah bayar pakai check. So purchase is expenses and then kita bayar pakai check tadi, that is so bila it purchase create bank. Okay, so 3,000. Okay, purchase of goods from 9 enterprise by credit amounted to 5,000. Okay, ni kita beli barang dekat 9 tapi kita bayar ansuran. Kita bayar secara hutang lah. So kat sini keyword purchase of goods and 9 enterprise by credit. So account yang terlibat adalah expenses. Expenses will increase. Kita berhutang dengan 9 enterprise. We are payable to 9 enterprise. So bila expenses increase, kita record it as debit purchase. Okay, yang liability pun increase, kita record dia di credit side, which is we recorded it as account payable 9 enterprise. Kena tulis nama account payable kita, jangan tulis account payable saja. So debit purchase, credit account payable 9 enterprise. Berapa amount dia beli? 5,000. Okay. Sale of goods to customer A 1,000 by cash. Kita Zakuan tadi, ni transaction Zakuan Zakuan buat jualan kat customer A 1,000 pakai cash. Customer tadi bayar dekat Zakuan cash. So keyword kat sini sale of goods dengan cash. So sale of goods adalah revenue. Revenue will increase and cash, kita terima duit, asset will increase. So bila revenue increase, we recorded it as credit sales. Asset increase, debit cash lah. So kat sini sebenarnya debit, semua start dengan debit dulu Debit cash, credit sales. Berapa? 1,000. 1,000.
Okay. And then sale of goods to Humaira 2000 on credit. Kita buat jualan dekat Humaira on credit. Okay, Humaira ni hutang dengan kita lah. Dia tak boleh nak bayar penuh. Dia bayar sikit-sikit. So, sale of good is revenue. Okay, revenue will increase. Sebab kita buat ni is our asset lah. Okay, so asset will increase. Okay, Humaira ni is our account receivable lah. Okay, kita akan terima duit daripada Humaira. Humaira hutang dengan kita. Tadi kita hutang dengan Nain. Ni Humaira hutang dengan kita. So revenue increase. Okay, kita akan record credit side lah. Credit sale. And then asset increase. Kita akan record it as debit account receivable Humaira. So debit account receivable Humaira, credit sales. Berapa? 2000. Okay, return goods were 500 to supplier A and receive check. Okay, tadi siapa supplier A? Tengok balik siapa supplier A. Supplier A. Okay, kita hanya beli dekat dia dan kita bayar terus pakai check. Okay, supplier A is bukan account payable lah. Dia bukan account payable. Kita bukan dalam transaction credit. Okay. So kat sini return goods were 500 to supplier A and receive check ni adalah purchase return. Okay, transaction berkenaan purchase return. So dekat sini keyword dia return goods. Okay, and then receive check. Okay, so return goods is expenses decrease lah. Tadi kan expenses increase, kita buat belian. Bila kita pulangkan, automatic expenses tu decrease. And then kita receive check. Okay, bila kita receive check, asset will increase. So account apa yang terlibat kat sini yang kita akan record? Bila asset increase, kita akan record dia debit bank. Okay, expenses decrease, kita akan record dia credit return outward ataupun purchase return lah, either one. So debit bank 500, credit return outward ataupun purchase return 500. Okay, next return goods worth 300 to Nine Enterprise. Tadi siapa Nine Enterprise? Nine Enterprise is our account payable. Okay, account payable. Okay, so masih transaction purchase return. Cuma kali ni account yang berbeza lah. Tadi expenses dengan asset sahaja. Sekarang ni expenses. Okay, masih expenses decrease. Tapi sekarang ni Nine Enterprise is liability. So liability will decrease also lah. So expenses decrease. Okay. Credit return outward. Liability decrease. Debit account payable Nine Enterprise. Okay, tengok tadi kita beli expenses liability juga. Cuma dia dekat effect increase. Bila dia buat pulangan, Zakwan buat pulangan, dia akan duduk automatic dekat decrease. Okay, dia akan duduk dekat decrease. So debit account payable Nine Enterprise, credit $300. Okay, setakat ni untuk accounting for inventory punya transaction, okay tak? Okay tak kelas? Okay, Miss. Yang lain okay tak? Okay, Miss. Okay. Kalau tak okay tolong bersuara sebab saya ada dengan awak time kelas je. Nanti yang nak jawab exam tu awak seorang je tau. Saya tak ada lah. So apa-apa tanya je sekarang. Okay.
sekarang kita nak masuk, sekejap, apa lagi ya? Okay. Sekarang kita nak masuk transaction yang ada discount. Okay. Kat sini 200 worth of goods returned by Humaira. Siapa Humaira tadi? Kita jual dekat Humaira. So sekarang Humaira pulangkan dekat kita. Okay, Humaira pulangkan dekat kita 200. So ni adalah transaction apa ni? Oh saya silap tekan. Humaira ni transaction apa? Return apa ni? Purchase ke sale? Purchase ke sale pas? Sales. Sales return sales return. Okay, ni adalah transaction sales return. So tadi kita jual kat Humaira, Humaira pulangkan goods return. So account yang terlibat adalah goods return from revenue lah. Revenue will decrease. And then Humaira is our account receivable. Okay, Humaira is our account increase. Okay, ni dekat jualan tadi. Bila dibuat pulangan, dia akan duduk di decrease. Account yang sama, masih account yang sama, cuma effect dia decrease. So bila revenue decrease, kita akan record dia sebagai debit return inward ataupun sales return lah. Okay. And then asset is account receivable Humaira. Okay, asset decrease. So we credit account receivable Humaira. So debit return inward ataupun sales return credit account receivable Humaira. Berapa amount dia? 200. Okay, common test 30% 30% banyak tu. Okay, Nine Enterprise allow cash discount of 700 for full settlement of amount owed by check. So kat sini kita ada 3 account lah. Okay, allow cash discount. And then kita settle by check. Nine Enterprise. Okay, tadi kita buat belian dekat Nine Enterprise by credit. So Nine Enterprise is our account payable. Okay, we settle hutang tadi. Okay, by check. And then Nine Enterprise bagi cash discount. So bila transaction awak sebagai business dengan supplier bagi dekat awak cash discount, automatic dia adalah discount receive Okay. Hubungan awak dengan supplier. Okay, supplier akan bagi awak discount receive. Okay, so decrease expenses is for cash discount lah. Okay, kita recognize cash discount ataupun discount receive tadi sebagai expenses. So expenses will decrease. Kenapa decrease? Sebab tadi kita buat belian, expenses kita increase. Bila kita terima discount, kita mengurangkan expenses tu. Sebab tu decrease expenses. Sebab tu credit discount receive account. And then liability is our account payable Nine Enterprise. Okay, liability decrease, so we debit account payable Nine Enterprise. Okay, sebab kita dah bayar, so dia akan duduk di belah debit. Kalau kita tak bayar lagi, dia akan duduk di sebelah credit side. Okay, and then kita bayar pakai check. Kita settle amount tadi, amount yang kita hutang tadi pakai check. So asset akan decrease lah. Kita keluarkan duit. Bila keluarkan duit, automatic asset akan duduk di credit. Okay, credit side kita record as bank lah sebab kita pakai check. Okay, so sebenarnya kita akan record macam mana ni? Okay, debit account payable
credit discount receive credit bank. So sebenarnya berapa kita kena letak kat sini amount dia. Okay, tadi kita beli 5,000. Kita beli 5,000. Okay, lepas tu kita pulangkan pula. Kita pulangkan berapa tadi kat Nai? 300. So kita hanya kena bayar dekat dia 4,007. Okay, and then Nine Enterprise dia cakap dia akan bagi diskaun kalau kita bayar cepat. Contohlah dia akan bagi diskaun kalau kita bayar cepat. So dia bagi diskaun 700. So kita hanya bayar last kali after deducted discount. Okay, 4,007 tolak dengan 700. Kita hanya payable of 4,000 lah. Okay, amount ni akan sama, amount kredit akan sama dengan debit. Kena sama lah sebab tu dia cakap awal tadi kena balance. Okay, double entry kena balance. So debit side akan dapat sama dengan credit side. Okay. Yang ketiga, Humaira settled amount owed by cash after being allowed cash discount of 20%. Tadi Humaira kita punya customer. Kita buat jualan dekat Humaira 2,000. Okay, kita buat jualan dekat Humaira 2,000. Okay, and then Humaira return 200. So 1,008 lah. Dia hutang dia hanya bayar kat kita 1,008. So keyword dekat sini Humaira. Humaira is our account receivable. Betul tak? Betul sebab dia pakai dia by credit lah. So keyword sini Humaira and then settle amount owed by cash and then allow cash discount. Bila hubungan kita as seller dengan customer, kita bagi cash allow. Discount allow. Kita bagi discount allow. So dekat sini Humaira is our asset. Okay. Kejap. Humaira is our asset tapi dia decrease. Yang ni lah Humaira ni. Okay, and then kita bayar pakai cash. So asset Humaira discount allow cash. Betul lah asset. Okay, tadi Humaira ni dia bayar pakai cash. Yang terima cash tu adalah kita. Sebab tu asset increase. Yang ni cash. Asset ni Humaira. Humaira account receivable. Okay. Kita buat jalan kat Humaira. So Humaira lah yang berhutang dengan kita. Sebab tu bila Humaira settlekan hutang, kita yang akan terima cash. So asset cash increase. Okay, kita debit cash account. And then revenue ni adalah sebenarnya discount allow lah. Kita bagi discount allow. Kenapa dia revenue decrease? Sebab bila kita dalam revenue transaction, sepatutnya revenue increase kan sebab kita buat jualan. Tapi lepas kita bagi discount kat customer, revenue tu decrease lah. Okay, so revenue decrease. Kita debit discount allow account. Okay. And then asset which is Humaira, our account receivable will decrease sebab dia dah settlekan amount yang dia hutang. Kalau dia baru berhutang, dia akan duduk di increase lah. So kita akan record credit account receivable Humaira, dia dah settle dah hutang dia. Kalau dia baru berhutang, dia akan duduk di debit side. Okay, so debit cash, debit discount allow, credit account receivable Humaira. Okay, tadi kita jual kat dia 2,000. Dia pulangkan 200. RM2,000 tolak 200.
So Humaira hanya entitled to pay to us 1,000 each. 1,000 each. Dia bagi 20% discount. Berapa itu saya tak ingat. Sekejap. Okay, so sini 360 and then 1,008, 360, 1440. 1440. Okay. Mana? Okay. So Humaira, kita jual kat Humaira 2,000. Okay, yang ni. And then kita Humaira pulangkan kat kita 200. So Humaira hanya entitled untuk bayar hutang dia 1,008 kat sini. Okay, and then kita bagi discount allow kat dia 360. Mana dapat 360? 1,008 darab dengan 20%. Dapatlah 360. Okay, amount yang tinggal 1,008 hutang Humaira dengan kita. So daripada 1,008 tu ambil 20%. Inilah discount allow yang kita bagi. So Humaira last kali dia akan bayar 1,008 tolak 360 discount. So Humaira kita yang akan dapat 1,440. Sebab kita seller, Humaira customer. So kita dapat 1,440 je daripada Humaira. Yang ni faham tak kelas? Faham tak ni? Okay, kalau kira balik 1,440 tambah 360 akan dapat balik 1,008 kan? So debit side dengan credit side kena amount yang sama. Tak boleh lah sini 1,000, sini 1,008. So tak dapat balik tak? Dapat. Dapat kan? So debit side amount ni kena sama dengan credit side. Okay, mana? Okay. Purchase office equipment 1,000 by check. Sini keyword dia purchase office equipment and then check. Purchase office equipment ni bukan purchase yang biasa. Ni adalah purchase of non-current asset. Okay, tengok betul-betul. Bukan purchase of goods. Ni adalah purchase office equipment. So, bila purchase office equipment, kita tak recognize purchase. Kita recognize office equipment ni. So, office equipment increase asset. And then kita bayar tadi pakai check kan. So, asset will decrease. Yang ni check. Check. Yang ni office equipment. So, asset increase, office equipment, debit office equipment, asset decrease, check. Okay, kita credit bank. So, tulis debit office equipment, credit bank. Berapa kat sini? 1,000. Okay. Okay tak? Saya bagi take 5 lah. Okay tak kelas? Okay, Miss. Okay, take 5.
Okay kelas, dah habis dah 5 minit. Sambung balik sikit lagi. Okay, kita nak masuk preparation of ledger account. Okay, steps in preparing the account ataupun ledger after we have identified the journal entry of the transaction. Journal entry tadi itulah debit apa, credit apa, tu adalah journal entry. Okay, before kita nak buat ledger, kita kena buat dulu journal entry. Okay, so untuk prepare ledger, kita kena create account into column form. Okay, so step 1 is buat T account lah. Tadi T. Okay, and then kita ada pembahagian kiri dan kanan lah. Okay, kiri adalah debit side. Kenapa dia tak mau keluar ni? Sekejap. Okay, kiri adalah debit side, kanan adalah credit side. Ataupun tulis kat sini DR, sini CR. Okay, sini DR, sini CR. Okay, and then ini adalah T account kita lah. Okay, T account. Okay, bagi title. Contoh kita nak buat buku bank. So bank account lah kena ada A/C is stands for account. Okay, record the business transaction accordingly for each debit and credit side in accordance to its transaction date. So dekat debit kita kena ada 3 kolom lah, date, particulars dengan ringgit. Same goes to credit side, we have date, particulars and ringgit. So ni tadi transaction Zakuan tadi tu, ni adalah business transaction. Okay, and then from that business transaction kita buat effect on accounting equation and then journal entry. Okay, kita dah buat effect and then journal entry. So daripada journal entry ni, yang ni, okay, kita akan keluarkan contoh, kita ambil Zakuan started a business with 50,000 cash in hand. Tadi debit cash, credit capital. Okay, buat masuk duit sebagai modal dalam syarikat. So, jadi kita nak buat ledger, kita akan buat yang first kali, kita buat debit dulu, debit cash kita, debit cash account. Buatlah the account for cash account. Okay, cash account tadi kita debit kan. So, apa item yang kita akan letak dekat sini, kita akan letak di bahagian kiri lah. So, dekat sini, kita akan letak capital lah, capital 50,000. Kita tak akan letak cash, kita record cash. Tak kita akan letak dalam buku cash, kita record as capital. Macam nak tahu capital ni credit ke debit based on our journal entry lah. Journal entry. Journal entry kita cash tadi debit. So capital kena letak di bahagian debit 50,000. Okay, untuk buka capital account pula. Okay, capital account, item dia akan berada di credit side. So item apa yang kita akan record? Kita akan record cash lah. Okay, dalam buku capital kita record cash 50,000. Okay, boleh nampak tak perbezaan kat sini? Kita tak akan record dalam buku cash as cash. Kita akan record dalam buku cash as benda lain lah. Okay, selain daripada cash. Okay, jangan tak ada berlaku lah dalam buku cash kita record cash. Dalam buku capital kita record capital. So dia akan kontrol lah apa yang kita record tu, kontrol dengan journal entry dia. Okay. Ni untuk example tu pula. The business deposited 20,000 of cash into bank. So journal entry dia adalah debit bank, credit cash. Okay, so dalam buku bank, okay, kita akan debit cash 20,000. And dalam buku cash kita akan credit, okay, credit bank 20,000. Okay, kita akan control lah account ni. Dalam buku bank ada cash, dalam buku cash ada bank. Okay, nak tahu kedudukan ni macam mana based on our journal entry. Okay.
Example 3. Receive 50,000 loan by check. Okay, apa journal entry dia? Debit bank, credit loan. So dalam buku bank kita akan debit loan 15,000. Tadi kita ambil daripada, tadi kita dah guna buku bank kan daripada transaction 2 sebab tu dia bertindih lah. Dia sambung lah untuk next transaction kita ada Januari 4. So dalam buku bank kita juga ada loan lah 15,000. And then dalam buku loan kita ada credit bank 15,000. Okay. So last kali dalam buku bank daripada semua transaction 1 bulan tu dia akan keluar macam ni lah yang berkenaan yang ada double entry ataupun journal entry bank. Dia akan jadi macam ni. Debit side ada cash, loan, commission received, return in outward. Okay, credit side dia ada purchase, account payable and office equipment. Semua ni based on journal entry. Tak ada journal entry tak boleh lah proceed ke next step which is create ledger lah. Okay. So ledger is a book that contains various account of business and prepared in the form of T account. Yang ni adalah ledger prepared in T account. Okay, it is created when they are posting from journal and it is the third step in accounting cycle. Okay, bila kita buat ledger, dia adalah step yang ketiga. Okay, basically there are 3 category of account. We have personal account, transaction related to person who have dealing with business. Contoh dia account receivable and account payable. Kita punya account penghutang dengan account pemihutang. Okay, what about real account? Transaction related to asset and liabilities of business. For example, machinery, loan dengan bank. And then general ledger, transaction related to income and expenses of business. For example, purchase, sales and salary. Okay, ada apa soalan tak? Itu saja untuk double entry. Ada apa soalan tak kelas? Saya nak ambil attendance. Ada apa soalan tak untuk double entry? Tak ada. Saya nak bagi, sebelum tu saya nak bagi homework lah. Homework. Muka surat